Hello everyone, Assalamualaikum semua. Macam hampa tengok di title YouTube aku hari ni aku nak unboxing. Nak unboxing apa? Tunggu kejap. Ni dia, aku nak unboxing Gopro Hero 8 Black. Sebenarnya aku dah beli Gopro Hero 8 ni dah seminggu yang lepas lah. Cuma sibuk dengan kerja, jadi aku tak sempat nak buat unboxing. Jadi aku simpan dulu, dan hari ini aku berkesempatan lah untuk buat review untuk korang semua. Ni first GoPro aku lah. Sebelum ni aku banyak shoot video pakai stabilizer Osmo Mobile tu dengan iPhone aku. Tapi 2 bulan yang lepas aku ada tengok Hero 7 Black. Tapi masa aku tengok tu ura-ura yang nak keluarkan Hero 8 ni ada. Jadi aku tunggu dulu, aku sabar sat lah orang kata kan. Sebelum aku beli benda ni, aku ada buat jugalah research dekat YouTube, dan aku jumpalah 2-3 video yang buatkan aku lebih berminat untuk aku beli benda ni. Okay, untuk yang video tu aku akan tunjuk selepas ni, video yang mana yang aku tengok dan buat aku lebih suka untuk beli lah. Maksudnya lebih kepada aku minat nak beli GoPro Hero 8 ni. Okay. We have all of these cameras in 4K 30, ISO max of 1600. We have Hero 8's Hyper Smooth Boost versus Hero 8 Hyper Smooth 2.0 and high versus Hero 7 Hyper Smooth 1.0 versus Hero 8 with no Hyper Smooth at all. And we are going to do some shake tests and some run tests. All right, I'll hold it steady for this run. Now shaky run. Shake test, testing the stabilization of both the Hero 7 and Hero 8 Black. The Hero 7, you can see it's kind of all over the place. It's kind of bouncing up and down, side to side. But now when we play the Hero 8 clip, you can see just how smooth it is. There's some small vibrations and some movement, but that's like a night and day difference. And here it is side by side. You can see just how smooth it is. So GoPro has done a really good job with Hypersmooth 2.0. GoPro Hero 8 ni, apa yang membezakan dia dengan GoPro Hero 7 sebelum ni? Dia tak banyak beza pun. Cuma dari segi size tu, dia kecil sikit daripada Hero 7. Dan dia juga ada tapak yang ditambah, tak payah pakai housing dia dah. Maksudnya dia tak pakai aksesori dia. Dia ada tapak dia tapak dia sendiri. Dan yang paling penting sekali, kalau untuk Hero 7 dia 1.0. Kalau Hypersmooth dia. Kalau untuk Hero 8 ni dia 2.0. Itu yang menyebabkan aku nak beli lah barang ni. Okey, untuk GoPro Hero 8 Black ni, apa yang dia bagi, kita tengok dalam ni, dia ada 12 megapiksel, lepas tu 4K, lepas tu dia ada slow motion, lagi dia ada Hypersmooth 2.0, time warp 2.0, lepas tu dia boleh live streaming lah. Tapi kalau untuk live streaming ni, dia kena connect dengan wifi lah, mungkin dari data yang mobile handphone korang lah. Lepas tu dia boleh lagi 10 meter kedalaman air. Lepas tu dia ada GPS. Itu je lah. Lepas tu yang sebelah ni dia tunjuk lah aksesori yang dia bagi. Okay, tanpa membuang masa, kita unboxing dia. Kita buka dulu dia punya. Alright.
Okay. Tengok apa yang ada kat dalam ni sebelum kita buka. Okay, dia ada bagi macam apa ni, aku tak tahu. Bagi buku manual dia macam mana cara nak pasang mount dia. Lepas tu dia ada Gopro application dia. Boleh download dekat App Store dengan Google Play. Kat belakang ni dia tunjuk macam mana nak play apa semua. Lepas tu tunjuk macam mana lagi barang-barang nak buka dia. Lebih banyak pada manual lah. Lepas tu dia bagi stiker lagi. Ini manual book dia. Apa yang dia bagi ya? Okey, dia bagi bateri. Setahu saya apa yang saya tengok, bateri ni dia berbeza dengan Hero 7. Lepas tu dia ada bagi curve mount, USB cable. Itu saja yang saya dapat. Jadi kita nak buka dia macam mana. Okey, ini yang kita tunggu, yang kita dah dapat. Itu saja yang aku dapat. Terima kasih sebab klik channel aku. Jangan lupa subscribe untuk next video. Okay, bye.